kawasan catat IPU tidak sihat meningkat 14 kawasan. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Gubernur General New Zealand Dame Cindy Kiro diberi sambutan negara di Istana Negara sempena lawatan negara sulungnya ke Malaysia selama empat hari bermula semalam. Ketibaan Kiro dan suami Dr. Richard Davies pada 11 pagi disambut Yang Betong Agong Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah dan Raja Pemasuri Agong Tunku Aziza Aminah Maimunah Iskandaria. Terhadir Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi serta Menteri-Menteri Kabinet. Istiadat sambutan dimulakan dengan nyanyian lagu Kebangsaan New Zealand dan Malaysia oleh Pancaragam Pusat Tentera Udara Diraja Malaysia. Gubernur General New Zealand itu kemudian memeriksa kawalan kehormat daripada batalion pertama Regimen Askar Melayu Diraja Kuala Lumpur. Kiro bersama Al-Sultan Abdullah kemudian menanam pokok nona di halaman istana. Kedua-dua pemimpin kemudian mengadakan pertemuan di Dewan Seri Maharaja diikuti majlis penanaman spesies orkid baharu dinamakan Dendrobium Cynthia Kiro sebagai penghormatan kepada pemimpin New Zealand itu. Indeks pencemaran udara IPU kategori tidak sihat melebihi 101 di Semenanjung direkodkan meningkat kepada 14 kawasan setakat 12 tengah hari tadi. Dan menurut laman sesawang, sistem pengurusan indeks pencemaran udara Malaysia Api Ceras Kuala Lumpur mencatatkan bacaan IPU paling tinggi setakat 9 pagi tadi iaitu 164. Turut merekodkan bacaan IPU tidak sihat adalah nilai di Negeri Sembilan dengan bacaan pada tahap 163. Seremban dan Shah Alam pada tahap 158, Putrajaya, Petaling Jaya dan Banting 157, Port Dickson 156 serta Batu Muda di Kuala Lumpur 154. Bacaan IPU kategori tidak sihat juga dilaporkan di Bukit Rambai Melaka, Johan Setia MCAQM dan Kelang Selangor pada tahap 153, Alu Gajah 136 Taiping 129 dan Tangkak 104. Sementara itu berdasarkan peta taburan IPU di laman sesawang APIMS, sebanyak 45 stesen APIMS di seluruh negara mencatatkan bacaan IPU sederhana manakala 7 stesen lagi mencatatkan bacaan baik. Sebagai rekod bacaan IPU sehingga 50 dikategorikan sebagai baik, 51 hingga 100 sederhana, 101 hingga 200 tidak sihat, 201 hingga 300 sangat tidak sihat dan 300 ke atas adalah berbahaya. Perkembangan banjir di Kedah. Dua pusat pemindahan sementara PPS yang beroperasi di daerah Kota Star bagi menempatkan penduduk terjejas ditutup sepenuhnya hari ini dan ia susulan situasi banjir telah pulih. Ketua Bahagian Sekretariat Pengurusan Bencana Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM Kedah, Major PA Muhammad Suhaimi Muhammad Zain berkata, kesemua 67 orang daripada 23 keluarga yang berada di PPS itu dibenarkan pulang ke rumah masing-masing. PPS Kebangsaan SK Taman Aman yang dibuka pada 26 September lalu ditutup pada pukul 9.30 pagi tadi manakala PPS SK Sri Gunung yang dibuka pada 28 September lalu ditutup pada pukul 8 pagi. Sebanyak 332 PPS di Sabah siap sedia diaktifkan bagi menghadapi bencana terutama banjir dalam tempoh monsun Timur Laut MLT tahun ini. Kesemua PPS berkenaan mampu menempatkan 129,096 orang. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Sabah, Sarawak dan Tugas-Tugas Khas Dato Armizan Muhammad Ali berkata pihaknya menerima maklum balas positif daripada kerajaan negeri dalam menghadapi MTL tahun ini. Katanya tindakan proaktif perlu diambil semua agensi terlibat dalam pengurusan bencana banjir termasuk penyediaan makanan retort. Saya ingin menyeru kepada semua jatuhan kuasa pengurusan bencana daerah yang dipengerusikan oleh para pegawai daerah untuk memastikan persiapan dan koordinasi di peringkat daerah bermula serta merta. Dengan melaksanakan yang paling penting jatuhan kuasa pengurusan bencana daerah itu kena diadakan segera untuk kita menyelaraskan sinergi kerjasama semua agensi yang terlibat. Berdasarkan MTL tahun ini, 15 daerah di Sabah dilanda banjir dengan 103 PPS dibuka bagi menempatkan 17,565 penduduk terjejas. Keputusan Perperiksaan Sijil Pelajaran Malaysia Ulangan SPMU tahun 2023 akan dikeluarkan 12 Oktober ini. Kementerian Pendidikan KPM dalam kenyataan berkata seramai 8,586 orang calon telah mendaftar untuk menduduki perperiksaan tersebut di 204 pusat perperiksaan di seluruh negara. Calon boleh membuat semakan keputusan peperiksaan SPMU tahun 2023 secara dalam talian di pautan myresultspmu.moe.gov.my. Semakan juga boleh melalui sistem pesanan ringkas SMS untuk mendapatkan ringkasan keputusan peperiksaan. KPM berkata sistem tersebut akan diaktifkan mulai pukul 10 pagi pada 12 hingga 6 petang pada 18 Oktober. Dua maut dalam kemalangan membabitkan sebuah van dan kereta di Jalan Gerik Baling awal pagi tadi. Kemalangan turut mengakibatkan 11 mangsa lain cedera. Penolong Pengarah Bahagian Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Perak, Sabarozi Nur Ahmad berkata, maklumat awal berhubung kejadian diterima pada pukul 2.32 pagi. Setibanya di lokasi mendapati kemalangan membabitkan dua kenderaan dengan 13 mangsa terlibat. Dua mangsa maut terdiri daripada seorang lelaki dewasa dan seorang kanak-kanak lelaki. Mayat mangsa diserahkan kepada pihak polis untuk tindakan lanjut mangsa cedera diserahkan kepada pihak ambulans Kementerian Kesihatan KKM untuk rawatan lanjut. Mangsa terakhir yang lemas setelah dihanyutkan arus deras ketika mandi di Sungai Meluan Kubu Brook di Julau semalam selamat ditemukan lebih kurang pukul 8.30 malam tadi. Mayat Ferdinand Raymond 16 tahun jiram ditemui oleh penduduk kampung sekitar 50 meter daripada lokasi terakhir dilihat. Terdahulu, mangsa pertama Abdul Rezan Abdul Jalil, 15 tahun, berjaya ditemui pasukan SAR pada 5.47 petang kira-kira 20 meter dari tempat mangsa tenggelam. Menurut saksi kejadian, mereka sedang beriadah mandi-manda sebelum kejadian berlaku sekitar 3 petang. Abdul Rezan Abdul Jalil, 15 tahun, dikatakan cuba untuk menyeberangi sungai tersebut tetapi gagal dan lemas. Melihat rakannya terkapai-kapai di bawah arus, Ferdinand Raymond cuba menyelamatkan tetapi turut hanyut. Mayat mangsa kemudiannya dibawa oleh pihak polis Julau ke Hospital Sarike. 6,000 peluang pekerjaan baru bakal ditawarkan menerusi Karnival Aspirasi Madani Anjuran Pejabat Parlimen Bandar Tun Razak dengan kerjasama Kementerian Sumber Manusia bertempat di Kompleks Sukan Bandar Tun Razak, Kuala Lumpur. Karnival berlangsung esok bermula dari 9 pagi sehingga 5 petang. Bela, itu yang lebih 2000 pengunjung dan pencari pekerjaan dijangka hadir di dalam kerajaan Mada. program kerjaya itu terbuka yang mana kita ada 6000 peluang pekerjaan eksekutif dan juga non eksekutif yang ditawarkan oleh 20 buah syarikat yang akan hadir besok untuk memberikan peluang pekerjaan jadi mereka yang sekarang tak ada kerja ataupun ada kerja nak cuba kerja yang baru boleh hadir besok bawa sijil-sijil uh, untuk uh, terbuka terbuka secara besok Pihak Perkesu juga akan membuka kaunter-kaunter ayuh daftar suri rumah. Walaupun mereka duduk rumah, mereka bekerja, tetapi kali ini mereka diberikan perlindungan peni keselamatan sosial sekiranya ada bencana domestik apa ni, kecelakaan ataupun keilatan, maka apa ni, Sokso akan memberi perlindungan kepada suri rumah ini. Jadi kita nak galakkan besok semua suri rumah di bukan sahaja di Parlimen Bandar Torazak khususnya tetapi di wilayah persetuan amnya. Dr. Maziza, jadi sumbangan itu... Simangkang akan dibangunkan sebagai kawasan pertanian moden di Sarawak. Ia telah dikenal pasti sebagai kawasan berpotensi untuk pengeluaran padi dan beras menggunakan teknologi moden. Percubaan kaedah pertanian moden penanaman padi sedang dilaksanakan di kawasan seluas 2.02 hektar di Lubuk Punggol. Menusi kaedah tersebut yang menggunakan benih padi dari Vietnam, penuaian boleh dilakukan 3 bulan sekali. Kalau tuainya 3 bulan, 1 tahun kurang kurang 3 kali. Kalau 3 kali bermakna pendapatan 3 kali ganda dan kita dapat mengeluarkan beras spesi baru yang ini daripada Vietnam langkah mengadaptasi penanaman padi secara komersial melalui teknologi moden itu sebagai usaha memastikan rakyat Sarawak tidak berdepan isu bekalan beras atau membeli beras pada harga yang tinggi Penglibatan Institut Pengajian Tinggi IPT dalam usaha pembangunan ekonomi rakyat disambut baik perbadanan labuan dan ini berikutan institusi pendidikan mempunyai banyak kepakaran dan penyelidikan yang boleh mengembangkan sektor ekonomi golongan usahawan B40 berpendapatan rendah kerajaan sekarang ini lebih berkolaborasi dengan institusi pendidikan basal kita faham bahawa mereka ini mempunyai banyak kepakaran pasal dia ini ada R&D, Research and Development. Jadi itu yang kita perlukan sebenarnya. Kita perlu kepada kajian-kajian penambahbaikan itu sendiri. Beliau berkata demikian kepada pemberita ketika lawatan reruai produk kluster kraft tangan usahawan Asnaf Zero to Hero sempena Borneo Arts Festival 2023. Sultan Terengganu Sultan Mizan Zainal Abidin berkenan mencemar duli merasmikan program penanaman pokok teduhan di sepanjang pantai Batu Buruk hingga ke pantai Pandak di Kuala Terengganu. Program di bawah Yayasan Petronas itu turut mendapat kerjasama kerajaan negeri melibatkan pecahan tujuh zon dengan penanaman 3,000 pokok membabitkan jarak 11.3 km. Program yang dilaksana sempena Sambutan Jubli Perak 25 Tahun Pemerintahan Sultan Trunggano. Inisiatif ini selaras dengan kempen 100 Juta Pokok di bawah Program Penghijauan Malaysia dan selari dengan matlamat Pembangunan Mampan yang digariskan Pertubuhan Bangsa Bersatu. Sultan Mizan turut berkenan menyaksikan penyampaian sumbangan Mok Cek Petronas kepada tabung amanah warisan Kuala Trunggano dan beberapa anak syarikat Kerajaan Negeri. Sultan Mizan diringi. Pengurusi Kuasa Pertanian Industri Asas Tani Keterjaminan Makanan dan Komoditi Negeri Dr. Azman Ibrahim Yang mewakili Menteri Besar Terengganu. Mulakan hari anda dengan informasi terkini Liputan menyeluruh aksi tanpa henti Bersama kami dalam Berita Pagi 7 Pagi Berita Pagi Sabah 7.10 pagi. Berita Pagi Sarawak 7.20 pagi. Stadium RTM 7.30 pagi dan Kanta 7.44 7.44 pagi. Bursa Malaysia dibuka rendah hari ini dengan sentimen masih berhati-hati. Indeks FBM KLCI susut 2.41 mata kepada 1,421.76 mata setakat pukul 12.30 hari tadi. EMCC muncul kaunter saham paling aktif naik setengah sen kepada 43 sen. KNM naik 1 sen kepada 13.5 sen dan NEXX naik setengah sen kepada 15 sen. Sementara itu, Nestle melalui kaunter saham paling untung dengan peningkatan 7 sen kepada RM127.20. Petronas dagangan berhad naik 28 sen kepada RM22.66 dan Southern Exit bertambah 13 sen kepada RM3.50. Ringgit dibuka rendah berbanding dolar Amerika pagi tadi dan pada pukul 12.30 hari ringgit diniagakan pada 4.70 berbanding dolar Amerika. Berbanding dolar Singapura pula ringgit disebut pada 3.43 dan berada pada 3.13 berbanding yen. Ringgit diniagakan pada 5.73 berbanding pound sterling dan disebut pada 4.96 berbanding euro. Manakala berbanding 4 pula ringgit didagangkan pada 12 Perpan 79 Dasar awam dan modal pelaburan Tidak memadai bagi menangani Isu global sebaliknya memerlukan Kerjasama semua pihak termasuk Kerajaan, masyarakat setempat Dan juga badan bukan kerajaan NGO. Menurut pengarah urusan Kazanah Nasional Berhad, Dato' Amirul Faisal Wan Zahir, gabungan Pelbagai pihak berkepentingan ini Bagi mempertingkatkan fungsi Kesalinghubungan khususnya Dalam politik dan ekonomi Beliau, isu global iklim, makanan atau But of course, choosing development over other objectives, such as, say, military might or extraction of resources, is still necessary. And that is where the need to orchestrate a development bargain towards sustainable growth comes in. Now, growth is a choice. And within that, sustainable growth is also a choice. Now, how do we orchestrate that? This, I think, will form the basis of much of our discussions over these two days. Beliau berkatermikan secara maya dalam Kazana Megatrends Forum KMF 2023. tu. Kan cantik kalau hijau je. Ha, lagi satu. Kalau pokok dah banyak, suhu pun jadi sejuk. takde lah kamu nak minta ayah belikan air. Kau. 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 Malaysia mengutuk sekeras-kerasnya insiden serangan pengebom bunuh diri di Ankara, Turki pada Ahad yang mencederakan dua pegawai polis. Wisma Putra mengesahkan tiada laporan mengenai rakyat Malaysia terlibat dalam kejadian berkenaan. Kementerian Dua dalam kenyataan memaklumkan Malaysia bersolidariti dengan kerajaan Turki dan masyarakat antarabangsa dalam menolak sebarang tindakan keganasan yang bertujuan mengganggu proses politik yang sah. Pada Ahad, seorang pengebom bunuh diri meletupkan dirinya di hadapan Direktorat Keselamatan di Ankara pada 9.30 pagi waktu tempatan. Dua anggota polis cedera ringan, manakala seorang lagi pengganas dibunuh oleh pasukan keselamatan. Kedutaan Malaysia di Ankara sedang memantau perkembangan itu dan berhubung dengan pihak berkuasa tempatan yang berkaitan untuk mendapatkan maklumat lanjut. Angka korban rutuhan lombong emas di Zimbabwe meningkat kepada 13 orang. Biarpun dipercayai masih ada yang tertimbus, namun pihak kerajaan pada Ahad memutuskan untuk menghentikan usaha mencari dan menyelamat. Perkara tersebut selepas pihak berkuasa percaya tiada lagi harapan untuk menemui mangsa yang selamat akibat kekurangan sumber seramai 34 pelombong terperangkap dalam kejadian di Chenggotu dengan 21 daripadanya berjaya diselamatkan. Persekutuan Pelombong Zimbabwe berkata setusa agungnya dan pengurusi Persatuan Pelombong Cingguto akan pergi ke tempat tapak terbabit untuk meneliti punca kejadian. Piawaian keselamatan kerja-kerja pelombongan di negara itu dirapati sebagian besarnya diabaikan. Bangladesh terus mencatat rekod terburuk bagi kematian akibat wabak denggi dengan mencatat 396 kematian pada September, terburuk sejak tahun 2000. Ketua Pengarah Perkhidmatan Kesihatan Bangladesh memaklumkan hampir 80,000 pesakit demam denggi dimasukkan ke hospital bulan lalu. Jumlah kematian setakat ini mencecah 989 kes termasuk 639 di Dhaka. Kadar kematian dan kemasukan ke hospital kini berada pada tahap tertinggi sejak negara itu mula merekodkan statistik wabak denggi pada 2000. Kementerian Kesihatan kini bergelut untuk membendung penularan penyakit itu dan hospital di seluruh negara mengalami lebihan kapasiti pesakit yang meruncing denggi pernah menjadi penyakit bermusim di Bangladesh tetapi disebabkan monsun yang lebih panas dan lembab akibat perubahan iklim ia berlaku lebih kerap sejak wabak pertama direkodkan pada 2000. Insiden kebakaran pada majlis perkahwinan di Karakosh, Iraq yang mengorbankan lebih 100 orang disebabkan kecuaian dan kekurangan langkah keselamatan. Lebih 150 orang lagi dilaporkan cedera dalam kejadian tersebut. Menteri Dalam Negeri berkata hasil siasatan mendapati pemilik Dewan dan tiga kaki tangan lain membenarkan 900 tetamu memasuki Dewan itu sedangkan kapasiti maksimum hanya untuk 400 orang. Kebakaran dilaporkan berpunca daripada bunga api, lilin dan bahan lain yang digunakan ketika majlis berkenaan. Panel penyiasatan juga telah mencadangkan kepada kerajaan supaya menyalurkan bantuan keuangan kepada keluarga mangsa yang maut dan cedera. Siasatan juga mengesyorkan supaya tindakan undang-undang perlu dikenakan terhadap pihak terlibat. Perdana Menterinya sebelum ini melawat mangsa kebakaran di dua hospital tempatan pada Khamis lalu dan berjanji untuk menyiasat pihak yang bertanggungjawab. Dianggarkan lebih 100,000 orang berkumpul pada perhimpunan pembangkang di Warsaw pada Ahad dua minggu sebelum pilihan raya di Poland yang mungkin bakal menentukan masa depan Poland dalam kesatuan Eropah dan kedudukan demokrasinya. Undang-Undang dan Keadilan PIS Nasionalis dijangka boleh memenangi undi namun mungkin bergelut untuk membentuk kuasa majoriti. Ini disebabkan rasa tidak puas hati sesetengah pihak berhubung peningkatan kos sara hidup dan kebimbangan terhadap situasi tidak terkawal serta imbangan demokrasi. Namun pembangkang berharap perarakan ini menjadi yang terbesar dalam beberapa dekad dan mendorong pengundi untuk mengambil bahagian dalam pilihan raya. BIS yang berkuasa sejak 2015 berkempen untuk menghalang pendatang keluar dari Poland dengan menyatakan ia adalah kunci untuk keselamatan negara selain terus memberi bantuan wang kepada keluarga serta warga tua. Indonesia dilaporkan sedia melancarkan kereta api berkelajuan tinggi pertama di Asia Tenggaranya hari ini. Kereta api peluru buatan China bernama Wush ini boleh mencapai kelajuan sehingga 350 km sejam. Projek yang tertunda bernilai berbilion dolar itu akan mengurangkan perjalanan antara ibu kota Jakarta dan bandar utama lain. Ia boleh membawa lebih 600 orang pergi dan balik dari Jakarta dan Bandung dalam masa 45 minit. Kereta api itu dibina oleh PT KCIC yang terdiri daripada empat syarikat dari Indonesia dan China Railway International Company serta telah menjalankan ujian awam bagi perjalanan berkelajuan tinggi baharu sejauh 142 km sebelum pembukaannya. Pembinaannya menelan belanja lebih 7 bilion dolar Amerika. Kuartet empat kali 100 meter lelaki negara berjaya melangkah ke pusingan akhir Sukan Asia di Stadium Olimpik Hangzhou pagi ini. Kandingan bekas pemenang rekod kebangsaan Khairul Hafiz Jantan, Muhammad Arshad Mat Saad, Jonathan Jipa dan Muhammad Azim Muhammad Fahmi menampilkan larian bertenaga untuk mencatatkan 39.40 saat pada saringan pusingan pertama. Catatan itu meletakkan mereka di kedudukan ketiga di belakang kuartet tuan rumah dan Korea Selatan. Secara keseluruhan kuartet negara menduduki tempat keempat dalam pusingan pertama untuk mara ke final. Catatan hari ini sedikit pelahan berbanding rekod kebangsaan 39.09 saat yang dibuat oleh Muhammad Azim, Muhammad Arshad, Muhammad Haikal Hanafi dan Muhammad Zulfikar Ismail di Sukansi Hanoi pada Mei 2022. Final acara itu dijadualkan pada 9.25 malam esok. Wendy Ang Yan Yi menyifatkan terjunan perak bersama Dabita Sabri di pusat akuatik Olympic Hangzhou menjadi penamat terbaik buatnya. Yan Yi memutuskan temasha sukan Asia Hangzhou edisi ke-19 ini adalah temasha benua terakhir dalam kariernya. jelas atlet berusia 30 tahun itu dia gembira dhabita bersamanya dalam memberikan motivasi bersama nanti oh, should not give up i thanks to my partner uh because we've been through a lot and then we always be each other. Yeah, so giving motivation with each other is a very good point. Yeah, hopefully because the, my first Asian game is in Guang, Guangzhou. Yeah, and the, my last Asian game is yeah, yeah, China to China. Gandingan itu meraih pingat perak acara 3 meter papan anjal seirama selepas mengumpul 270.27 mata di belakang penerjun China, Cheng Yiwin Chang Yani yang merangkul. Angkul emas, manakala Pak Harium Kim Suji dari Korea Selatan, Gangsa. Yan Yi sebelum ini telah mengambil bahagian dalam empat temasya sebenua dan memenangi perak di setiap pertandingan. Bermula tahun 2010 di Guangzhou bergandingan bersama Dato' Liu Mun Yi 2014 di Incheon bersama Chong Jun Ho dan dua temasya terakhir di Jakarta, Palembang dan Hangzhou bersama Dabita. Fitnah terhadap Perdana Menteri Tular hantaran fitnah di TikTok Kononnya, tiada lagi caj seringgit untuk perkhidmatan klinik kesihatan Sebaliknya, caj didakwa mahu dinaikkan kepada RM10 hingga RM15 Sebenarnya, tiada perubahan harga di Umum Kementerian Kesihatan KKM menegaskan caj perkhidmatan kekal seringgit Orang ramai diingatkan tidak menyebar atau berkongsi maklumat palsu. Salah laku itu boleh disiasat mengikut Akta Komunikasi dan Multimedia serta beberapa lagi akta lain. Biar betul, tak pasti jangan kongsi. berita tengah hari berakhir di sini. Saya Miza Usni Muhammad, Malaysia Madani, Tekad Perpaduan Penuhi Harapan. Dengan tuan, Assalamualaikum dan Salam Hormat.